Okay, kita ikut lah. Seller suruh check lagi sekali. Kita test tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Tak apa, yang ni untuk buka sini. Tak payah buka. So, kena ketatkan yang ni dulu. Ketat. Letakkan. Okay, sudah ketat. Alright. Ini kita masuk sini. Ini kita position dekat jack point. Okay, kita boleh jack sikit. Okay. Kita start check tengok.
Ya. Lagi. Okey, lagi. Okey, okey, ada improvement. Kira lupa. Boleh boleh boleh. Okey okey okey. Patut jadi letak ni belah dalam. Jet stand tak perlu. Depan ni. Okey tak apa. Janji dah naik tinggi. Alright.